Cik ambil lotion. Dia tak bagi free. Kalau ni pakai bagi jemput tak gigit. Saya baru baru lega eh. Depa tak kena, depa tak tahu. Saya kena sakit badan dia kena. Memang sakit kena ni. Yang ni satu ni gunaan dia kalau kita macam cik pakai seorang kan. Dia boleh 5 6 kali lepas ikut sikit je. Kita agak tak tangan, lepas tu kita patahlah. Tangan dan kaki kan. Kalau muka tak yalah, muka sebab takut. Buat ni panas juga kan, tapi takut kulit kita sesetih. Dalam 9 tahun pun kena. Oh, kena. Denggi ya? Denggi. Oh, dia. Tahan sakit. Sakit di badan. Allah, dia memang takkan sendiri pun. Tak boleh bangkit kan? Haa, tak boleh bangkit kan? Allah. Kita pun dia bukan ada ubat. Dia cuma bagi ayak. Dia pergi tanda tu. Lepas tu, lega. Kita lega. Kalau lega tu, jadi lagi. Lega, jadi lagi. Dia berulang. Syah, terima kasih. Okey. Tadi kawasan ni apa tu yang kami tu kayu. Kayu tu lah. Ni kayu ah. Satu buah ibu. Ibu ni ah. Ibu. Buah ibu Kelantan. Oh Kelantan. Lah polis banyak. Kau ibu dah kita habis. Lah polis banyak. Pinang buat lagi belah batu uban tu. Tuban lagi noh. Ada. Itu ada Indonesia ada buat, ada Mentang, ada elok lagi pada ni. Oh. Bila dia balik pergi pesantren lah. Ha. Kita tak buat ah. Dulu tu kau ibu pun ni pada habis tebang weh. Dulu dijunjung pada. Ha. Sekolah hantar sekolah. Buat dulu. YouTube kan? Nah, bunyi kan vlog tengok ni.
Nasi Arab pakai ni empang ha, kan? Dalam ni ada beras basmati, paste semua dah siap. Dah ada harga promosi RM15, 8 orang makan. Kita tunjuk video banyak mana dapat ha, ni kalau buat kambing penuh rice cooker. Saya tunjuk berapa banyak boleh dapat. Satu bilang penuh ha, memang untung beli. Harga promosi kita bagi RM15 sahaja. Berapa orang makan? Nanti masuk YouTube kan? Boleh, YouTube bilang. Baik. Terima kasih. Ni kalau beli, kalau bukan Pasar Malam kat mana? Boleh juga contact nombor saya sebab saya punya brand sendiri ni. So direct HQ ni kontak saya 012-304-3043. 012-304-3043. Repeat lah 304-3043. Very easy. Tengok YouTube nanti 2 hari lagi lah. Tak apa-apa. Thank you.
Yang apa ni? Thank you.
Lagi. 17 lah. 60 ah. Cantik ada 3 biji lagi. Ayah,
Mana? Tak kena report. Tak kena report sama. Tak kena report. Ano ilo ito? Sebelah ini, lagi sedikit, lagi sedikit, lagi sedikit, ya. Bagi hati lah. Terus sini, bayar ni boleh?